Bertemu kembali. Bermula tahun ini, polisi insurans serta kit permulaan makanan diperkenalkan kepada penduduk terjejas banjir di seluruh negara. Di Pahang, sahaja agensi pengurusan bencana kebangsaan, NADMA, bersedia melaksanakan program siri jelajah bersama syarikat insurans bagi mengenal pasti mereka yang terlibat. Jadi, lapan penuh dan perkembangan lain negeri, Tok Gajah terus saja langsung sama Jasmi Faizal Muda di Kuantan. Silakan, Jasmi. Terima kasih Miza di Sotiga Angkasa Puri. Pahang menerima kadar hujan pada tahap normal dengan jangkaan pada minggu ke-3 November yang akan berterusan hingga akhir Mac tahun depan. Justru itu sebagai persediaan awal mendapi banjir, angka pangkalan hadapan ditingkatkan kepada 116 berbanding 107 pada tahun lalu. Malah tumpuan turut terarah di daerah Temerloh. Bercakap selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri di Wisma Sri Pahang, Kuantan, pengurusi jawatan kuasa bencana negeri Datuk Sri Muhammad Safian Ismail memaklumkan mengenai perancangan kerajaan negeri. Selain peningkatan jumlah pangkalan hadapan, persediaan turut dibuat di pusat pemindahan sementara, juga persediaan sebarang kemungkinan penambahan. Malah peluang kepada masyarakat terjejas banjir juga turut dibuat dengan pelaksanaan polisi insurans. Kalau dulu bantuan-bantuan dalam bentuk wang tunai ini diberi oleh kerajaan, selepas ini akan diberi oleh pihak insurans. Dia akan bayar RM10 dan kerajaan akan tampung sebanyak RM65. Sebab insurans premium tu cover harganya lebih kurang RM75 setahun. Sementara berkaitan kit pemulaan makanan pula dinyatakan makanan sedia ada dibekalkan sebelum bantuan sebenar tiba. Keputusan yang dibuat adalah berdasarkan pengalaman sebelum ini. Proses pemutihan sedang dilaksanakan Majlis Ugama Islam dan Resam Melayu Pahang MUIB sehingga hujung tahun ini. Justeru itu, semua maktafis, sekolah pondok dan sekolah agama rakyat SAR, bukan kerajaan, perlu berdaftar dengan MUIB. Timbalan yang dipertua MUIB, Datuk Sri Wan Abdul Wahid Wan Hassan menegaskan penetapan yang dibuat bagi memastikan beberapa aspek akan dipertimbangkan agar ciri-ciri pengurusan berada dalam kendalian yang baik. At least tu serai semak tu ada uh, kulusan tanah, kelulusan pihak yang yang membiayai, uh, ada, apa kemudian uh, kelulusan pihak-pihak kuasa tempatan, kelulusan pihak bomba, ...kemudian kerkelam uh, semak, ada kemampuan guru dia, tenaga pengajar dia. Ya. Uh, jadi uh, kalau itu komplain, kita daftarlah. Sekiranya pihak berkenaan gagal berbuat demikian, tindakan undang-undang boleh diambil... ...termasuk mengeluarkan arahan penutupan institusi berkenaan. Sekolah-sekolah uh, agama bukan kerajaan ini mendaftar sebagaimana ikut undang-undang uh, enactment takbiran undang-undang Islam Section 113 Dan mereka yang tidak berdaftar Atau menjalankan kegiatan Pembelajaran atau pengajaran agama ni Tanpa berdaftar dan tanpa kebenaran Adalah menjadi satu kesalahan Dan boleh di kena ke hukuman penjara dan atau atau denda atau kedua-duanya sekali. Malah ditegaskan juga pihak berkuasa tempatan PBT serta agensi penguat kuasa boleh mengambil tindakan terhadap mana-mana institusi yang masih gagal mendaftar selepas tempoh pemutihan tamat. Setakat ini, 538 institusi pendidikan agama bukan kerajaan telah beroperasi di seluruh Pahang dan daripada angka itu hanya 333 yang berdaftar dengan MUID. Ikan layaran atau billfish telah menarik perhatian kaki pancing dan kolorompin yang merupakan lubuk spesies ikan berkenaan telah menarik perhatian kumpulan itu. Bagaimanapun habitat berkenaan semakin diganggu dengan kegiatan pukat tunda serta pencerobohan nelayan asing. Tidak mahu senario itu menjejaskan pelancongan di daerah ini, ahli parlimen Rompin Datuk Sri Hassan Arifin menuntut penguatkuasa yang lebih ketat serta rondaan berterusan pihak berkuasa. Pencerobohan bot-bot bot-bot um, yang uh, berlesen besar ni yang uh, bukan tunda. Bukan tunda. Uh, uh, menghampiri ataupun encroach Menceroboh ke kawasan perairan tepi pantai yang boleh menyebabkan proses pembiakan ikan akan terancam. Jadi kita minta semua agensi dan penguatkuasa dapat memainkan peranan penting mencegah pencerobohan nelayan-nelayan ke sisi rem pantai. Dalam masa sama, beliau telah mencadangkan kepada Jabatan Perikanan untuk mengetatkan atau mengubal undang-undang berkaitan aktiviti memancing rekreasi sebagai usaha mendidik kaki pancing mengamalkan konsep cash and release terutama bagi spesies ikan layaran. Usaha itu bagi memastikan populasi ikan layaran terkawal seterusnya kelangsungan daerah ini sebagai destinasi memancing terkemuka di dunia dapat dipelihara untuk generasi akan datang. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Royal Pahang Billfish International Challenge RPBIC 2017 yang menawarkan hadiah wang tunai RM44,000. Penganjurannya menarik penyertaan 78 kaki pancing dari 15 negara pada edisi kali ini. Setakat ini sahaja perkembangan dari Pahang kembali semula ke Studio 3 Angka Sepuri bersama Miza untuk perkembangan lain L5. Dengan itu, salam maklumat hijrah dan selamat berhujung minggu.